Ketua Bahagian Penguatkuasa Jabatan Agama Islam telah mati ditembak oleh individu yang tidak dikenali di hadapan rumahnya di Indramayu, Kuantan semalam. Mangsa Ahmad Rafli Abdul Malik, 49 tahun, maut di tempat kejadian. Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Pahang, Senior Assistant Commissioner Zakaria Ahmad berkata, kejadian itu berlaku kira-kira jam 1.55 petang semalam. Tiga lelaki yang menaiki sebuah kereta berhenti di hadapan rumah mangsa. Salah seorang daripada lelaki tersebut yang berpakaian hitam dan berkopiah dilaporkan telah memberi salam untuk menemui mangsa. Menurut laporan, sejurus mangsa keluar dari rumah, seorang lelaki yang duduk di bahagian belakang kereta telah melepaskan tiga das tembakan ke arah mangsa. Dua das tembakan terkena di bahagian dada dan satu tembakan dipercayai tersasar. Mangsa rebah berdekatan keretanya. Polis telah menjalankan satu operasi ops tutup bagi menjejaki suspek. Kita percaya penjenayah ini mempunyai motif lah untuk membunuh Amang Sani sebab masa yang diambil itu kita daripada temu siasatan awal kita ni kita anggarkan lebih kurang dalam 1 minit macam tu je. Panggil si mangsa keluar dan terus melepaskan tembakan and then terus melarikan diri. Layari www.amrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita AMR.